kukuh. Memang bengkak lah pasal impact dia kuat. Dia letak je. Okey. Tekan. Ha okey. Mata you okey kan? Mata okey, tak sakit apa-apa. Okey. Laju. Guys, sekarang saya pula jadi mangsa dalam kolam ni. Okey. Sekarang yang paling kena je benda tu, saya akan tenggelam. Jangan paling-paling. Guys, welcome back to my channel. Hari ini saya nak guys. So, video kali ini kita akan main water park dekat Escape Penang. Jam jauh. Ya, bukan water park. Oh. Ya, tapi sebelum kita nak main tu kita akan makan dulu dalam sampan. Apa? Kita tengok yes, sampan ni. Yes, sampan guys. Sampan. Saya bawa Mary Go bagi di Luffy. Ya. So, awak makan apa? Awak makan apa? Saya makan ayam. Ayam. Makan apa? Burger. Makan anjing. Makan anjing. So, jom kita makan sama-sama. Anjing panas. Jom, anjing panas. Kita akan naik water park punya anjing panas. Game ah. Ya, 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 hotdog. Tahu. Tak nak bagi dia orang ni. Nanti apa anjing ah. Dia makan anjing. So, kita akan main water slide dan everything yang kat sini, okey? Let's go. Guys, tadi aku dah masuk tau. Lepas tu pakaian aku tak kena, tak boleh. Pakai jersey tak boleh. And seluar pun kena tukar. And nasib baik aku, bawa mat baju renang dan seluar. Tapi tu lah. Seluar ni aku beli 2 tahun lepas. 5 tahun lepas. So, agak ketat lah sebab aku dah gemuk sikit. Cuma ya, dia ibarat berpakaian tapi telanjang. Malu eh. Ouch. Takpelah. Jom kita main. Guys, first kali sebab sebelum ni saya buat terjunan tau. Tapi tak function sangat. Kayaknya saya akan terjun daripada atas. Oh. Soalan akan terjun guys. Jomlah kita tengok. Guys, Alif nak terjun guys. 5 meter man. Alif nak terjun guys. Oh. Oh shit, sakit bodoh. Oh. Wow. Padu. Oh, luka tu. Luka. Oh. Dan try. Try. Kau suruh aku try. Aku tak boleh benang. Ni kena naik banana tau. Sudan. Try dulu boleh ke? Naik ni dulu, kau nak try dulu. Oh, tulis nama tu semua nak ni. Tak ada. Banana. Tulis nama tu. Oh. Oh. Oi. Oh, muka siap. Kau tu tak sakit tu. Guys, Alin nak terjun semua tanya Alin 7 meter pula guys. Aku pun tanya Alin ni gila. Yes. Betul tak sekarang dia buat apa? Okey, kita ada terjun dari tadi dia naik ni. Sekarang ni dia naik ni. Kau ni Afrika. Tinggi anda. Shit. Ini Zimbabwe. Tinggi kan. Bapak dia. Dulak bang. Ish, anjay. Air masuk hidung serap satu badan kau. Ini masuk hidung. Tapi fashion bro. Ini masuk hidung terus kencing eh. Tak apa. Kau kena cuba dulu dan sumpah. Sumpah 10 meter pula. 10 meter pula. Pergi. Jangan tunggu air 10 meter. 10 meter pula. Ha? Hey. Baca talqin pun. Duduklah malam. So kita doa yang baik-baik untuk Alif. Dia nak terjun 10 meter guys. Good afternoon guys. Welcome to our escape. In about 10 minutes we're gonna start our banana flip challenge. If you're interested you can come to Athens Jump and you can join our competition. Wow! Macam bodoh. Okey tu. Okey. Alright, good afternoon to everyone. In escape the 10 minutes at 4 p.m. we're going to have a banana flip challenge. Guys, aku tuju 10 meter guys. Banana challenge. Tuju kita buat banana challenge. Let's go. Aku sempat aku tengok tadi. Guys, aku lompat tadi 10 meter. Kepala tuju dulu. Bukan, masih 5 meter. Mata aku bengkak terus. Bengkak teruk terus. Eh, babi. Eh, Lip. Macam kena ketik tu. Shit. Ouch. Aku rasa kau kena entak muka ni. Aku rasa masuk air banyak kot. Ya, Lip. Air. Eh, macam besar sial. Ya, bro. First aid. Emergency. Doktor, sorry doktor. Ya. Air terjun 5 meter. Lepas 7 meter. Lepas 10 meter. Lepas mata jadi macam ni. Dia memang bengkak lah impact dia. Oh. You duduk situ. Boleh bagi ais. Okey. You pakai tu.
Asyik baik doktor dia. Woi, dari macam tu tau. Memang bengkak lah pasal impact dia kuat. Ada orang lebih daripada ini pun ada terasa. Okey. Dia letak je. Okey. Tekan. Ha, okey. Mata you okey kan? Mata okey, tak sakit apa-apa. Okey, letak. Cuma air tiba-tiba nampak macam tiba-tiba ada something gerak. Dah lah, dia akan kecut. Dia kecut eh? Dia impact kuat kan, kita yang ni dalam ni dia isi semua. Dia seronok sangat tadi, kata lompat dia 7-10 meter. Sebab kita kena jaga kita punya muka. Okay, the first one, second one, neck. Lepas tu pinggang. So kita kena jagalah. So landing sama ada direct macam tu ataupun kaki dulu. Oh, you are safe. Kalau muka ni impact muka ke depan sakit. Habis dah tu pasal For benda tu akan kecut ke? Kecut. Bila kena ais lah. Ni ais lah. Oh, okey. Ni dapat tanah awal. So, balik nanti kena pergi jumpa doktor lain ke apa ke? Kita tengok dulu. Dalam 10 hingga 20 minit kita observe tengok. Kalau dah okey, tak payah pergi lah. Okey, faham. Mula tadi sikit dia dah ni? Ha? Mula sikit je. Waktu tu tengok kok besar. Kau pijit makin besar. Dan ni 10 meter lah. Yang ni 5 meter je. Air muka. Oh, 5 meter. Yang lain, saya tak suruh muka dulu. Yang lain, dia macam tu. Sebelah ni? Itu kan tu. Berdua belah? Dia zombie tu. Oh, itu. Air mana bawah? Dia tak kena pada mata tu. Okey, selamat tu. Itu yang kita nak. Mata sebab yang kau dengan. Ni, sisi semua dia boleh kecur. Sebab air pejam mata masa tercut tu. Ada yang kalau kena silap, dia boleh koyak. So, koyak tepi ni. Sedang impact. Ayah. Masih banyak ada doktor ni, guys. Doktor Mari dekat sini. Dalam kita punya bibir dalam atas kan ada satu lain dia di situ tu ya. Impact lah dia memang kuat. Air tu. Ya, tengok. Kurang sikit. You letak lama sikit. Dia kurang 10 hingga 20 minit. Pasal kat lima itu badan asli tu. Boleh tapi you landing elok jangan ni. Kata sebelah. Lagi sebelah ni lah ikat. Jadi ikat. Sebab I main 5, 7, 10. Dan 5 tu tak sama berguna muka dulu. Tapi 7 tu just macam tu, bukan muka dulu. 10 pun bukan muka dulu. Tapi around 3 minit after that lah. Lepas berenang tu semua dari atas, rasa macam something gerak. Gerak lah, dia bengkak lah. Dia accumulate lah. Dia nampak dia naik. Ini rawatan awal, ini dia je. Tengok sekarang. Much better lah. Okay, sekarang yang begini. You boleh duduk luar sambil tengok-tengok. Okay. Boleh pakai ni. Boleh duduk sana sambil tengok boleh ya. Okey. Thank you, doktor. Alright. Okey. Thank you very much. Lagi bukan main. Thank you, doktor. Thank you, doktor. Itulah. Apa-apa datang balik. Okey. See you nanti. Guys. Dah cakap dah. Aku kena take lagi ya. Kau tengok aku buat nanti. Dah mention nama kau. Aku kena cancel ni. Guys, aku rasa aku kena cancel competition aku. Aku tak boleh main banana flip, guys. Aku tak boleh main banana flip. Sangat-sangat. Saya dah jadi Sasuke. Sebelah ada Rinnegan kan. Okay guys, disebabkan mata aku bengkak macam ni, aku kena aku just jadi judges lah. Jadi juri. Oh, sakit man. Dia rasa macam ada benda kat mata macam ni. Mana Faza? Faza, tanya Faza. I jump for 10 meter there. Oh, so my face go first. Guys, sekarang ni turn Aiman guys. Kita nak tengok dia. Terjun. Sakit-sakit as well, but it's from the start and end of it. Now, how many points is given by judges for it? He's going to rush them. So, let's go to Rushdown Wafa, guys. Let's go. Move on to Rushdown and Rushdown for yourself. You are turned. He's next. Mata bengkak eh? Mata bengkak. It's a good news to everyone who was right after competition. We're going to offer this live until 6 PM. And you are more than welcome to come around. We are bringing your friends and family to play together. I will just go one more time. 3, 2, 1. Launching. Oh, that was a nice one as well. Oh, revive lah, bukan Rushdown. Now, how many points do you have, judges for it? That is
6 points 5.5 and also another 6 points. Pasti baru Rushdan. Aku tak tahu masa tu kamera aku, masa tu kamera Rushdan. Let's move on to Rushdan. Next to the Rushdan is going to be Marvel. Rushdan ready? On my count, 3, 2, 1, launch him. Jury okay? Judges okay? Judges okay? 4 points and also another 4 points. So guys, lepas diorang terjun dan diorang kalah, kalau aku masuk dia, aku menang kan? So, sepik mata macam ni. Aku tak nak terjun. Tak nampak. Okay, so kita akan naik water slide. So, water slide ni aku akan naik dengan Rushdan. Emel akan naik dengan Rivai. Kita akan enjoy kat sini lah. Sebab apa? Sebab aku tak boleh nak enjoy lebih-lebih sebab mata macam ni kan. Tapi kita still enjoy. Let's go guys! Wah! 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 Semua diorang gerak dulu. And... oh. Apa kau ingat mata bengkak macam ni tak boleh main motor slide? Ha? Ha? Kan? Oh, muka bengkak macam ni tak boleh main motor slide? Betul? Ha? Yes. Next! Next up! Jai, kau nak dudukkan ke? Aku lupa dah. Aku ni ngalik, jom, let's go. Woo! Okay, ready ya? Ready, kau? Okay. Dan, let's go, Dan! Oh! Let's go! Woo! Woo! Okay ke? Okay. Kau tahu tak nak naik ni tak relax bodoh. Tak relax. Penat bodoh. So relax lah. Itulah relax. Man, tunggu man. Oi, kita kejar man. Ya, nak tunggu. Kejar dah. Ada lagi, Jalan kaju. Alah bodohnya. Oh, best mari orang. Betul eh guys. So, jom kita pergi mandi yang lain pula. Let's go. Ya, yeah, aku rasa macam dia macam membengkak balik ah. Tapi guys. Guys. Tak lagi. 20 minit. 20 minit. Okey. Oh, 20 minit sejuk bodoh. So, jom ah kita main. Eh, main kapek tu. Let's go. So, guys, lepas kita dah main water slide, kita nak main ni. Super Looper. Yeah. Speed Racer Mega Drop Super Looper. So macam nak main dia, kita kena ambil kapet, kita kena turun menyepet-ngepet daripada atas. Let's go guys. So jom kita ambil mag ni seorang satu. Tak ada orang main tu. Speed Racer Mega Drop. Ah, ni dia. Speed Racer. Ah, Super Looper. Mak. Tu kacau. Jomlah kita main ni. Apa tu? Ni kita turun daripada. Tak pandai. Aduh, kena. Angkat datang ah. Kena nak belajar. Tak nak. Tak apalah. Sombong. Dah naik lah tadi. Dia sombong. I tak nak. Jom kan kita main. Let's go. Guys, aku rasa mata aku bengkak lagi besar. Siap. Nak buka pun susah. Ni aku jadi Zoro, Mat. Tak apa, aku reda. Jom kita main. Guys, kita dah ambil mat ni. Kita dah naik ke atas. Sekarang kita ke lumba. Berlumba kita. Ke bawah sana. Hah? Bang, lorong abang. Kalau abang duduk lorong abang, duduk lorong abang. Jangan masuk naik orang. Takut tak nampak. Tadi. Ya, jadi. Adik dah ke? So, aku dah cuba pakai mask kat mata. Macam Kakashi sikit kan? So, kita... kita kena main lagi sini. Tadi macam tak rekod. Kita kena try balik. Macam Lanon. Tujuh, tadi sebab saya menang pun. Sebab tu, dia tak rekod. Lupa. Ni okey, nampak? Okey? Ya, okey je. Okay. Main nampak main ni? Alamak, aku pula yang tak nampak. Hey, nanti elok ah. Okay. Kak jangan usah kak. Okay. Dah pernah tekan ni? Alamak. Dah tekan belum? Tengok sekejap. Aish. Dah, apa tu? Okay, sudah. Dah. Tengok. Dah. Okay. Dah. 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 D
Iya. Asal aku paling jauh weh. Babi! Bodoh! Wah, jauh sial. So ya guys, macam ni okey. Ha, tu kita dah turun. So sekarang ni kita nak main. Tara. Serumpu tiga. So sekarang ni kita akan main ni. Nak tali lat, siapa mangsa akan duduk situ lah. Okey. Ya. Yeah. Okey. Let's go. So kita akan lat. Tak, semua akan naik. Semua akan try. Sekali naik. Sekali naik dan sekali baling. Ah, lepas tu kalau tak ada orang pergi jatuh, dia selamat lah. Ah, dia selamat lah. Kata itu sama ah. Siapa yang pergi dulu? Siapa pergi dulu? Jom. Jom. Yes. Setelah tadi dah dah. Dah tadi dah tadi dah belum. Ah, pergi dulu. Kau dulu. Dah tadi dah dah belum. Kami nombor 2. Oh, stop. Aku nombor 3, kau nombor 4. So ya, Fai naik dulu. Ah, aku yang naik, patut aku yang baling. Apa? Apa baling? Dululah. Kau dulu. Dah tentu dah apa sebenarnya? Ada biawak cicak. Oh. Ini je. Alah. Habis dah Fahir ni. Eh, siapa dia yang lodi, Aiman ni? Nombor 2 siapa ni? Aiman. Ha, Aiman balik dulu. Back up. Oh. Kena balik kuat. Dengan balik kuat? Kena balik kuat. Kena balik kuat. Okey, okey, kak. Push. Vivo. Nick Fury. Nick Fury. Sabar. Cepatlah duduk, Fahir. Bagi aku betul dengan kompo, ya. So Aiman ke baling? Yes. So ya. Yeah. So 3 kali ya main, boleh kena main. Oh. Alah. So 3 kali ke apa? 3 kali. Ah, 3 kali. Ah, 3 kali. Anjing, 3 kali. 3 kali. Kita baling full. Seorang je. Ah, seorang je, seorang je. Dah. Tak, bagi full. Bagi full dulu, nanti kalau tak jatuh, 3 orang. Ah. 3 kali. Oh, ah. Ha? 3 kali lah, tapi selang-selang. 3 kali, okey. Selang-selang. 2 lah, 2. Aku akan buka mata Sharingan aku. Mata Sharingan. Bang, eh betul-betul bang. Buka dia. Oh, sikit lagi mat. Sharingan kau. Nah, kau pula. Ya, kau kembali. Mata Sharingan aku tak function. Ingat dosa abang kau. Ha? Ingat dosa abang kau kat kau. Ingat dosa abang aku. Ha. Cuy. Wow. Kau pula aku kembali. Terbaik. Ya. Aku lu bagi sekolah. Eh, ni bola softball dulu doh. Ya. Eh, tahu. Tak. Lagi macam bodoh. Nah. Ambil pula. Okey. Cuy. Saya wakil tadika baling orang dalam. Pasal baju on. Jap. Okey, masa tak kena. Sama mana yakin. Oh. Bola. Hei. Ini sini kan. Kak, ramai tak yang kena kak? Ramai. Ramai tadi. Tangan. Ah. Hei. Seram bodoh. Tangan. Let's go. Macam tu. Fucking go. Macam tu je dia. Dia bagi macam tu. Eh, taklah kamera. Macam tak mana kamera aku. Eh, yang ni lah. Macam tu je. Dia tukar kamera, bodoh. Dia bagi. Satu mana satu ni? Eh, Fai, ada lagi lah, Fai. Fai. Fai, ada lagi. Aku tak habis baling ni. Aku lagi satu. Aku lagi satu. Aku balik lagi satu. Ha. Alah, jadi kau baling lah pula. Ha. Pak Dan, tepi sikit dah. Eh, bodoh. Alah, dah main habis. Kau cakap. Dah habis. Dah habis. Yaduh. Saya main habis. Last ni. Okay. Aku balik last ni, Fai. Okey, adik baling tadi main duduk kena. So, ni adik. Yes! Woo! Yes! Aduh, pisang. Pisang, aku pula kena. Yes! Oh, pisang. Dia nak tahu taktik. So, ya, Fai, jom. Kita pandang.
Salam. Dah bye. Mu tunggu. Salam. Mu tunggu. Walaupun mata bengkak, boleh skor. So kita nak baling kat Iman pula. Sekarang Rifai pula akan baling kat Iman. Tak main kat sana. Iman pula jadi yang baling. Ya. Oh. Ya. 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 Aku baling ah. Lepas aku pun kau. Oh ya. Kau last. Oh ah. Man, ready man. Yo. Yo. Ai. Lagi aja. Dan, you can do it then. Tak tahu. Ingat is on ball. Alah bodoh. Alah. Macam bodoh. Yes. Tiga kali kan? Ha. Rifai pula. Oh. Mana punya? Tiga. Rifai, go Rifai. You can do it. Tolong ah. Aish. Tak apa, saya settlekan. Okay. Rifai. Ada tiga. Mu tunggu yang last. Tunggu yang last. Main, okay, main. Main, go. Main beginner sah. Hei! Sikit lagi, babi! Alah. Ancai! Tolong lah beginner. Aku macam nak mandi lah. Sekejap. Aku sekali aja, ya. Hei! Sikit lagi. Saya yang terakhir, guys. Eh, tak. Aku tak akhir. Aku tak akhir. Jangan ambil lah. Rifai lah. Aku suka. Eh, aku pun nak menunggu kali. Sama lah. Rifai lah. Rifai lah. Kau boleh lah. Tolonglah kena tu. Bawah sikit main. Kau dah baling kena. Eh, dia mana dia? Ha. Entah tak. Tak kena. Oh, tak kena. Tak apa. Tak apa. Tak kena. Tak apa. Woi. Okay lagi. Tapi aku akan okay. Bersihkan kena. Okay. Okay. Bawa kena eh. Yes. Woo. That's what I want. Woo. Puas hati aku. Taklah. Aku dua. Tolong kena tu. Apa ah? Dan. Alah bodoh. Aku suka kena. Walaupun nak mata saring kan. So I main Alif pula. Okay. Dah, dah habis dah. Dah habis dah. Aku pula kat dalam ah. Ha. Jadi sekarang aku pula kat dalam guys. Let's go guys. Guys, sekarang saya pula jadi mangsa dalam kolam ni. Okay. So dalam baling kena je benda tu, saya akan tenggelam. Tapi tengok ah, dia orang ni pro ke tak? Macam tak pro ke. Ah, kau tak pro pun. Tolong lah semua kena. Okay, okay, let's go. Are you ready, Alec? Okay, ready. Woo! Tak kena. Jangan baling-baling. Tak sempat tengok apa-apa, Mat! Yeah, wow! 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 Babi! Aiman balik kena! Aiman baru sekali je! Anjay baru sekali, mati aku pun ni! Rusyan pula nak baling! Wow! Asyik! Sibik. Okay. Rifai pula. Ah, tak jatuh. Tak jatuh. Main, jangan main. Main. Dah ke dengan abang kan? Ah. Oi. Dua kali straight, babi. Ah! Ai! Majikannya. Oh! Saya tak jatuh. Cristiano. Oh. Kau. Kali ni kena. Eh, Faiz mesti kena punya kan.
Dalam juga punya ni. Ah, tak kena. Oh, belagak lagi. Okay, Aiman, Aiman last, Aiman last. Ah, tak kena, dia tak kena. Yes! Yes! Aiman baling tak kena, guys. Tak, tolong, dia kena kan. Jadi kau nak kena teruk ni. Oh, lemah. Rushdan lemah. Dah habis dah, Rushdan pula. Kita tengok Rushdan pula, let's go guys. So okay guys, Rifai akan baling pula, Rushdan dekat dalam. Ya. Baik, dedek, baling. Dan sedia jatuh. Alah, tak kena. Okay, main pula. Bismillahirrahmanirrahim. Yes! Yes! Eh, kau pakai bomba apa bodoh? Dan aku pula Dan. Aku dah tahu jaga. Kau pula pula. Dah tahu jaga. Mana bola? Ya. Ni bola. Oh, tak nampak amat itu. Pus-pus dah kena sial. Dan aku ada di luar Dan. Okay, jom, jom, Alik, cepat Alik. Dan, jadi Dan. Baling je lah, bro. Ayy, tak kena. Ayy. Alik, no. Ah, diam. So guys, itu saja video untuk kali ni. Nampak mata pun dah macam bapak ah, makin bengkak setiap. Eh, teruk bodoh. Ya, zero. Dah macam ampek lah. Ah. So tak apa guys, kita akan sambung this vlog lagi lepas ni. Akan lagi kita nak main sebab tak habis lagi. Ha, dekat theme park sana kita tak main lagi buah jan yang paling besar, yang paling tinggi. Dan juga kita tak main yang the longest water slide. Yang kita akan cuba esok. Korang stay tune for the next video guys. Stay tune saja video untuk kali ni. Thank you for watching guys. Jangan lupa subscribe semua. Alif, Aiman, Rushdan, Rifai and kawan-kawan saya lain. Itu saja video untuk kali ni. Thank you for watching. Comment korang nak video apa lagi lepas ni. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.